Menyingkap sirah satu aspirasi. Berbunga sudah si bunga kenanga, tampak mewah dalam jambangan. Bicara indah wadah bermula, menyingkap sirah satu perjalanan. Berasal daripada sebuah pekan tradisional, Parit Raja mengorak langkah menjadi sebuah perlembangan ilmu yang pesat membangun. Di sinilah bermulanya sejarah penubuhan sebuah universiti. Universiti Tun Hussein On Malaysia terletak di Pekan Parit Raja, kira-kira 20 km dari Bandar Penggaram Batu Pahat. Sejarah bermula dengan penubuhan Pusat Latihan Staf Politeknik atau PLSP pada tanggal 16 September 1993. Strategi pembangunan negara pada awal tahun 90-an adalah untuk mempelbagaikan sumber ekonomi negara, khasnya membangunkan sektor industri dan melahirkan sumber tenaga manusia seperti jurutera dan ahli teknologi, terutamanya di kalangan Bumi Putera. Bagi merealisasikan hasrat tersebut, penubuhan sebuah pusat latihan merupakan agenda penting negara. PLSP telah ditadbir oleh Universiti Teknologi Malaysia, UTM, dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia. Upacara perasmian telah disempurnakan oleh Dato' Amar Dr. Sulaiman bin Daud selaku Menteri Pendidikan pada ketika itu. Penubuhan PLSP adalah untuk melatih tenaga pengajar politeknik dalam bidang kejuruteraan bagi membantu negara melatih jurutera dan ahli teknologi. Peneraju PLSP pada masa itu ialah Yang Berbahagia Profesor Insinyur Dr. Zainal Abidin bin Ahmad. Kepesatan industri negara memerlukan sumber tenaga yang berkemahiran dalam bidang teknikal telah mendorong kerajaan menaik taraf PLSP kepada Institut Teknologi Tun Hussein On atau ITO pada tahun 1996. Dengan kenaikan taraf tersebut, pelbagai program akademik telah ditawarkan di pelbagai peringkat, iaitu peringkat diploma, sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah. ITO diterajui oleh Yang Berbahagia Profesor Dr. Haji Ismail bin Haji Bakar. Bagi menambah modal insan dalam bidang sains dan teknologi, kerajaan sekali lagi pada 30 September 2000 mengumumkan ITO sebagai institusi pengajian tinggi awam negara ke-15, dikenali sebagai College University Teknologi Tun Hussein On atau QITO. QITO telah berkembang dengan pesat sejak penubuhannya, bermula dengan hanya 661 orang pelajar pada tahun 2000. Bilangan tersebut telah meningkat kepada 6,000 orang pelajar pada tahun 2006. Pada peringkat awal, hanya 4 buah fakulti ditubuhkan. Dengan penstrukturan semula program akademik pada tahun 2003, QITO berkembang kepada 6 buah fakulti, iaitu Fakulti Kejuruteraan Awam dan Alam Sekitar, Fakulti Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik, Fakulti Kejuruteraan Mekanikal dan Pembuatan, Fakulti Pengurusan Teknologi, Fakulti Teknologi Maklumat dan Multimedia, dan Fakulti Pendidikan Teknikal. Program yang ditawarkan meliputi pengajian di peringkat diploma, sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah. Sebagai sebuah IPTA yang berwibawa, penyelidik-penyelidik QITO telah meraih pelbagai kejayaan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Dalam tempoh 6 tahun, sejumlah 38 pingat telah dimenangi, iaitu 4 emas, 13 perak dan 21 gangsa. Sekurang-kurangnya, 3 produk telah berjaya dipaten dan dikomersialkan. Kejayaan manis universiti dalam mengamalkan pengurusan berkualiti ialah mendapat persijilan ISO MS 9001:2000
pada 28 Disember 2001. Pengiktirafan ini merupakan kejayaan penting universiti kerana mematuhi standard antarabangsa yang ditetapkan dalam bidang pelaksanaan program akademik, pengurusan perkhidmatan dan reka bentuk program. Bagi memartabatkan universiti, Tunku Mahkota Johor, Duli Yang Amat Mulia Tunku Ibrahim Ismail Ibni Sultan Iskandar telah dimasyhurkan sebagai Chancellor pada 19 Ogos 2002. Tarikh ini juga menyaksikan graduan sulung Kuito seramai 556 graduan menerima ijazah masing-masing pada majlis convocation kali pertama. Kuito juga telah memberi pengiktirafan kepada 5 individu yang banyak menyumbang kepada sains dan teknologi dengan menganugerahkan ijazah kehormat Doktor Falsafah. Antara penerimanya ialah Tan Sri Musa bin Muhammad dan Tun Dr. Mahathir bin Muhammad. Bagi memacu usaha-usaha penyelidikan, 9 buah pusat kecemerlangan telah ditubuhkan, antaranya Pusat Kajian Tanah Lembut, Pusat Pemindahan Teknologi dan Pusat Latihan Teknologi Tekstil. Pusat ini merupakan platform penting bagi melahirkan produk yang mempunyai nilai komersial di universiti. Di samping itu, Pusat Kecemerlangan menjadi pusat rujukan pembangunan dan perujian teknologi serta penerokaan bahan terbaru. Kejayaan demi kejayaan yang dicapai telah mengharumkan nama Kuito di persada antarabangsa. Sejarah gemilang universiti terus terpahat di Arca Pendidikan Nasional. Pada 1 Februari 2007, dengan rasminya Kuito dikenali sebagai University Tun Hussein On Malaysia atau UTHM. Iltizam dan semangat baru warga UTHM terus membara untuk menyokong pembangunan negara dengan melahirkan graduan yang serba boleh dan mendahului kemajuan teknologi. Penukaran nama menjadi pemangkin kegemilangan universiti sebagai mengenang jasa pejuang bangsa dan bapa perpaduan negara, nama Tun Hussein On terus diabadikan sebagai nama universiti ini. UTHM terus maju sebagai pusat akademik dan ilmu yang tersohor dengan perancangan pembangunan akademik dan prasarana yang lebih tersusun. Di bawah rancangan Malaysia ke-9, peruntukan sebanyak RM550 juta ringgit akan digunakan bagi membangunkan kampus pintar dan lengkap dengan kemudahan ICT. Kemudahan ICT yang menjadi kerangka kepada penggunaan teknologi maklumat akan terus dimantapkan oleh universiti dengan kemudahan 10 GB dalam aplikasi atas talian seperti e-learning, e-prestasi, SMP dan TCIS. Di bawah kepimpinan ahli lembaga pengarah universiti yang diterajui oleh Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Insinyur Syamsuddin bin Abdul Kadir, UTHM beriltizam menjadi sebuah universiti bertaraf dunia menjelang tahun 2013. Kerangka pembangunan universiti atau blueprint telah digubal selari dengan perancangan pembangunan pendidikan negara. Dengan kelebihan tenaga muda dan kepakaran yang tinggi, UTHM akan terus maju bersama-sama 1,600 orang pegawai dan staf. Terima kasih Kuito, sejarah gemilangmu kekal menjadi kenangan terindah kami. UTHM, syabas dan selamat maju jaya. Kami seluruh warga universiti berasa bangga dengan kejayaan ini. Harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Kuito tidak akan hilang bersama UTHM menjulang nama. Salam.